Abi udah kenapa buat muka macam tu? Apa aku nak kunci apa? Apa anjung dah teman Abi bagi kunci? Tapi takut. Abi ni pagi-pagi dah takut antum. Dah ada antum pagi-pagi macam ni. Mana boleh takut antum? Ini makhluk. Apa ni bebe tu? Abi nak kunci ni tak tahan tangi. Abi mesti tak jitu bagi tu kan? Ni aja subuh tu kan? Abi ikut abang baca. Ma'us bikalimah. Nilai tamah. Insyaallah kolak. Apa ni Aci nak ciki-ciki tu? Abi tak tahan tangi. Okeylah Abi ikut abang. Ma'us bikalimah. Nilai tamah. Insyaallah kolak. Ya, afal pun cuma abang teman. Tak payahlah apa aku tak benci kat sini ni abang. Ayo, aku bagi tahu ke ayah. Ayolah abang. Aku tak nak.